Sikit-sikit. Empat. Kali ni kita orang nak tak bertiga dah. Kita orang nak melatah. Dia lawa eh. Hello guys, welcome back to our channel. Alright. Hidup. Rap. Kena tungkai. Wah, aku melata dah. FFM. Maksudnya FFM lata. Okay. Bercinta tu haram. Memanglah haram. Kenapa? Turun. Weh, terbang. Lompat. Aduh, lawat lah. Taufik insam. Anak lompat. Ni dah cabaran. Tak ada member yang mata. Menari. Terbang burung terbang.